Hello guys. Di sini pun kembali Ivy baru akan ke challenge ke Jongi, but mentah sing dan Hussein Michael ya kaba Iwan akan ke program ke berdap Diamond Jubilee. Te kini kini ke team Jongi bagi mut shot sebet ya kibat tip tetap milai ya kibam tip. Kini ke group Jongi kerteng the One Side Fusion, but ini shot hot sini shot special performance mentah sing. Ngai kubla kit bok kit ruang ru ya ka Saint Michael High Secondary School ha ka jingdap hindru puslam ke jongka ini Agus iba hikai school hang ne. Okay, selaik siar mo. Thank you. Ya Agus. Isa. Dela dosa no. Ambil ini program ka. Syungsit basiso bang. Tentang ini rung nak support te sepek video dengan sapel dengan sepeni mah sepek video yang baru yang kena pesat pas sepek tu jongi senang enjoy mah. Bila beni di kencing buang di kena berkemih kepala berlawan bersaki tentang sini mah. Hai. Sementara ada kencing tiang sofa mah ya chief guest berlawan kat sini. Kelab bagi kat no jeng buan kena buat kat no jeng terang apa kisah. Apa isi kebukut? Kau boleh sibukkan berfilapai ikan video. Please like, share, subscribe. Kau boleh sibukkan.